Baik, hari ini kita akan belajar satu lagi topik iaitu di bawah uh, unit 3 menulis gaya American Psychological Association iaitu di bawah aspek rujukan. Okey, di bawah aspek rujukan, maka kita akan uh, belajar satu lagi topik penting yang anda perlu kuasai selain daripada kutipan anda juga perlu kuasai daripada aspek rujukan. Dan rujukan ini penting untuk anda supaya anda boleh menulis okay, ataupun menyusun rujukan itu berdasarkan gaya penulisan yang ditetapkan iaitu gaya American Psychological Association. Dan saya fikir gaya APA ini iaitu American Psychological Association ini saya fikir anda telah tahu dan juga telah teroka berdasarkan apa yang anda telah pelajari pada uh, orang kata dua minggu lepas iaitu ia adalah gaya penulisan berformat lah yang anda perlu kuasai untuk menyenaraikan sumber bahan kutipan dan juga rujukan. Diversi versi terkini yang digunakan dalam APA ialah edisi ke-7. Okey edisi ke-7 dan anda sudah tahu bahawa opsi menggunakan gaya penulisan berformat APA. Dan edisi terkini ialah edisi ke-7. Kutipan saya fikir anda telah tahu apa yang dimaksudkan dengan kutipan dan hari ini anda akan belajar satu lagi topik iaitu rujukan. Baik, apakah yang dimaksudkan sebagai rujukan? Rujukan ini ialah senarai sumber bahan yang dipetik atau dikutip dan dia perlu ditulis di akhir penulisan anda. Sebagai contohlah bila mana anda menulis penulisan ilmiah, anda akan merujuk bahan-bahan tertentu bahan-bahan yang berautoriti, contohnya jurnal, contohnya ialah seperti tesis, buku dan sebagainya. Jadi bila kita rujuk kita akan kutip. Okey dan kita akan letak dalam esei ataupun penulisan ilmiah yang kita tulis. Jadi berdasarkan daripada aspek ini, bila mana awak kutip daripada buku tersebut, contohnya awak kutip daripada buku Johnson. Okey, Johnson 2011 menyatakan apa? Alright ataupun awak rujuk buku Nik Safiah Karim. So awak ke letaklah Nik Safiah Karim 2018 berpandangan bahawa apa. Okey, kemudian awak rujuk buku Asmah Haji Omar. Manakala Asmah Omar 2017 berpandangan sebaliknya. Okey. Jadi tiga senarai rujukan itu Johnson, Nik Safiah Karim, Asmah Omar anda perlu letak di bahagian rujukan di bahagian belakang sekali. Maksudnya apa yang anda kutip daripada buku tersebut anda mesti letak di bahagian belakang senarai rujukan itu. Maksudnya bilangan rujukan mesti sama dengan bilangan kutipan. Hal ini bermakna ianya mesti tally. Okey, dia lah, iaitu selaras atau selari dengan apa yang anda kutip dan juga apa yang anda letak pada bahagian rujukan. Itu perkara yang anda perlu tahu. Saya tunjuk contoh kepada anda. Okey, rujukan di dalam penulisan ilmiah. Okey, saya tunjuk contoh lah. Baik, kalau kita lihat ini ialah contoh penulisan, okey, penulisan ilmiah lah. Okey, yang mengambil kutipan. Okey, kalau anda lihat di sini ini ialah contoh ada kutipan. Taba 1965 dalam Olivia 1992. Ini ialah contoh kutipan sekunder. Pun begitu, kutipan ini ialah merupakan kutipan yang lama, edisi ke-6. Okey, sebab kalau edisi ke-7, dia akan menjadi Taba, buka kurungan, dalam kutipan Olivia 1992, tutup kurungan. Maknanya berhati-hati. Kalau awak buat kutipan, ada setengah pelajar ni dia kantoi. Okey. Dia macam dia tak nak buat kutipan, apa yang dia pelajar tu dia tak faham ke, tak tahu, dia ambil bulat-bulat daripada kutipan orang lain, dia letak jadikan kutipan dia. Masalahnya buku yang dia rujuk ambil kutipan tu buku lama. Edisi ke-6, edisi ke-5. APA yang terbaru ialah edisi ke-7. Jadi berhati-hati. Okey. Dan ini ialah contoh kutipan dan biasanya apa yang dikutip ini dia perlu ada dalam senarai rujukan. Contohnya Parida 2007. Ini ialah kutipan dan ini ialah ayat-ayat dia. Dan contohlah bila saya baca ayat Parida ni, okey, dan saya fikir oh nak buat bacaan lanjutlah. Nak tahu lebih detail lagi lah. Jadi saya akan semak rujukan. Saya akan buat rujuk silang berdasarkan carian. Contoh, saya akan cari parida ni lah. Okey, saya akan cari parida ini. Jadi, cari kat mana? Cari pada bahagian rujukan. Saya akan type nama parida. Bila type nama, dia ada di bahagian rujukan. Maksudnya, dia ada di bahagian kutipan ni. Okey, dia ada di bahagian kutipan dan dia juga ada pada bahagian rujukan. Okay, dia tu ada nama, ada tahun, ada tajuk, buku, ada tempat terbit dia dan nama penerbit. Maksudnya ini ialah apa senarai rujukan. Jadi senarai rujukan ni biasanya berada di bahagian akhir penulisan lah. Okay, yang awak biasa tengok ini ialah contoh senarai rujukan. Alright, jadi dia kena teli. Apa yang awak rujuk, Mesti ada uh, dalam kutipan dan juga bahagian rujukan. Contoh awak rujuk Kuzaitun ni. Okey Kuzaitun. Sakih okay, awak saya tengok awak rujuk Kuzaitun. So saya akan taip Kuzaitun. Baik, ada dalam petikan, kutipan, okey ada dalam petikan atau kutipan dan ada juga dalam rujukan. Teli. Yang menjadi masalah di sini ialah bila mana dalam kutipan ada nama menurut Baizura tahun 2011 menyatakan apa-apa-apa. Tetapi di dalam rujukan tak ada pun nama Baizura. Bila saya query saya tanya dalam petikan ada tapi dalam ru senarai rujukan banyak-banyak ni langsung tak teli nama. Okey bila tak teli tak ada pun nama Baizura tak ada pun nama orang tu orang ni. Rupanya kantoi eh, pelajar ni dia tigu dia ambil tak tahu daripada mana, rujukan bibliografi daripada buku mana, dia letak dan tak daily langsung. Patutlah rujukan bibliografi dia tu cantik, tersusun. Rupanya dia tigu daripada buku lain. Itu salah. Fungsi rujukan bibliografi ni, bila mana saya baca saja yang ni, saya akan cek dalam bahagian rujukan untuk saya membuat bacaan lanjut. Okey, kuzaitoni ni, okey ini tajuk dia. Dia dapati kat mana? Okay so saya boleh masuk dalam OPEC UPSI dan saya akan carilah nah, Itu benda dia Contoh awak rujuk apa ni Kutipan yang ni Charles Wilson ni Okay yang ni Okay Kalau awak rujuk yang ni so Saya akan cari Okay, ada dalam bahagian kutipan dan ada juga dalam bahagian uh, rujukan. Okey, rujukan mesti ada. Ya, yeah. ada bahagian rujukan. Dalam kutipan ada. Okey, dalam bahagian rujukan pun ada. Ha, itu benda dia lah. So, dia kena tally. Dan ini fungsi rujukan. Supaya kalau saya baca, okay, dia kata mendakwa bahawa kepelajar ni mendominasi kelas gini, gini, gini. Saya nak baca lebih detail lagi. Saya akan buat rujuk silang. Saya akan cari bahan dia ni. Awak rujuk kat mana. Dan saya boleh buat bacaan lanjut itulah bagaimana dunia akademik ini bergeraklah. Okey. Jadi saya harap ada faham apa yang dimasukkan rujukan dan apa kaitannya dengan kutipan. Dia bukanlah perkara yang saja-saja letak ada kat belakang buku akademik tu tak. Dia adalah satu tempat untuk kita mencari data ataupun bahan untuk kita rujuk. Cik Fawiz, macam mana nak bina rujukan ni? Ambil kat mana? ambil daripada portfolio satu awak tu ada nama setel jari, nama pengarang, ada tahun, ada tajuk, okay, ada muka surat, ada nama penerbit. Ini benda-benda yang perlu awak letak. Kalau awak perasanlah dalam senarai ni, dia ada nama, ada tahun, ada tajuk. Okay, kalau ni pula ada nama penyunting, ada halaman, ada uh, nama tempat dan juga penerbit. itu contoh-contoh dia. Yang awak cari dalam portfolio satu tu, awak akan susun jadikan dia sebagai rujukan. Okey. Maka saya akan teruskan lagi dengan slide uh, pada hari ini. Alright. Saya akan teruskan dengan slide. Apa beza antara rujukan dan juga bibliografi? Rujukan ialah sumber bahan yang dirujuk dan digunakan dalam sesebuah penulisan. Hal ini bermaksud apa yang anda telah orang kata rujuk dan kutip tu anda letak dalam esei, itu awak kena letak senarai rujukan. Okey, itu awak kena letak dalam senarai rujukan. Okey. Kemudian Kalaulah senarai bibliografi pula ialah senarai bahan yang dirujuk dan tidak dirujuk tetapi dia berkaitan dengan tajuk yang dibincangkan dalam sesebuah karya yang diterbitkan. Ini contohnya ada bahan awak rujuk dan kutip. Ada bahan awak tak rujuk tapi awak teringat. Awak ada menonton dokumentari ke, awak ada pernah baca ke, dengar berita ke dan awak ambil idea tu awak letak dalam esei. Itu bukan idea awak. Itu idea daripada benda lain. So, dia tak ada petikai. Okay, awak tak kutip. Tapi awak tahu itu bukan idea awak dan awak letak juga sebagai satu bahan tambahan. Okay, ini ialah bibliografi. Kalau rujukan, apa yang awak baca, awak kutip, awak letak dalam esay, awak letak senarai rujukan. Okay. Cuma dalam saya punya assignment ni, saya nak awak letak rujukan. Apa yang awak kutip, awak letak dalam esei dan mesti ada senarai rujukan berdasarkan empat bahan ini. Yang pertama ialah jurnal, kedua ialah disertasi ataupun tesis, ketiga ialah buku, keempat ialah kertas persidangan ataupun proceeding. Proceeding ni ialah buku jugalah tapi dia tak capai tahap jurnal, buku himpunan kertas kerja. Okey, jadi enam bahan yang saya saya minta awak cari berdasarkan daripada empat jenis bahan ini dan buatlah senarai rujukan. Okey. Apa keseragaman penulisan rujukan ataupun bibliografi yang anda perlu tahu. Baik, dalam aspek penulisan rujukan atau bibliografi ini, dia perlu ada keseragaman yang perlu anda tahu dan juga kuasai. Kalau kita lihat, ini ialah contoh bagaimana rujukan itu wujud. Okey, ini contoh dia lah berdasarkan apa yang saya terangkan tadi. Okey, yang pertama keseragaman dia susunan mestilah disusun mengikut abjad ataupun alfabetikal. Okey, kalau kita lihat di sini dia susun dimulakan dengan nama pengarang. Anda kata tidak ada nama pengarang, anda gantikanlah dengan nama organisasi ataupun dengan nama sepertinya ialah nama penyunting, nama penyelenggara modul and so on. Okay, depending pada modul ke buku tu dia tulis apa. Tapi yang, awak tak, yang pasti dia akan dimulakan dengan nama pengarang. Bila nama pengarang, awak perlu susun ikut alfabetikal, ikut abjad A, B, C sampai Z. Jadi, adalah pelik jika anda letak Z ni, Zamri Mahamud ni, nama dia mula-mula. Dan bawah tu pula, letak Nora Syikin. Kemudian, letak pula Kementerian Pendidikan Malaysia. Kemudian, bawah sekali, Ali C. Okey, jadi dia berkecamuk. Okey? Dalam aspek ini, bila nak susun, pastikan disusun mengikut abjad. Itu yang pertama. Yang kedua... Perlu langkau baris dua poin kosong. Mesti. Okey. Kalau kita lihat pada hari ini okey kalau awak tulis lah, kadang-kadang dia sampai hujung. It's okay lah. Okey tapi kadang-kadang bila dia sampai hujung dia akan tak cukup ruang dia akan pergi ke baris kedua ketiga dan seterusnya antara ni mesti spacing dua poin kosong dan bila pergi ke baris kedua atau ketiga dia mesti santak 0.5 inci daripada jidar kiri ataupun margin kiri tu awak perlu santak 0.5 inci okey dan dalam satu aspek yang lain pula kalau kat sini anda perlu imbang teks ataupun justify lah okey justify dia punya uh, orang kata apa teks ni kat tepi ni alright itu benda dia jadi ini ialah keseragaman yang anda perlu tahu mestilah disusun mengikut abjad mestilah santak 0.5 inci daripada jidar kiri langkau baris 2.0 dan imbang teks ataupun justify dan bila kita bercerita tentang nama pengarang maka konsep dia lebih kurang sama seperti dengan kutipan pun begitu ada sedikitlah ataupun beberapa perbezaan yang anda perlu tahu. Baik, yang pertama dalam aspek penulisan nama pengarang ini, gelaran itu perlu digugurkan. Itu gelaran akademik, gelaran keagamaan, gelaran kurnia. Okey, ini terpakai untuk semua bangsa. Alright, perlu digugurkan. Cuma, gelaran keturunan itu kita kekalkanlah. Okey, gelaran keturunan tengku ke nik ke wan ke kita kekalkan. Bin atau binti kita gugurkan dan hal ini juga terpakai untuk pengarang berbangsa Bumi Putra Sabah dan Sarawak iaitu anak kepada ni konsep dia lebih kurang sama bin atau binti maka gugurkan. Sama juga dengan masyarakat India. Okey yang ada anak perempuan, anak lelaki pada pangkal nama dia tu kita gugurkan. Okay, konsep dia sama dengan bin atau binti. Okay, dan ini sama dengan kutipan. Untuk masyarakat barat ataupun Cina, kalau dalam kutipan, dia pentingkan nama keluarga. Yang saya ajar dua minggu lepas, saya kata kalau kutipan, kita guna nama keluarga. Justin Bieber. Kita akan letak Bieber 2011 menyatakan apa. Kalau lah orang Cina, Lim Ah kita ambil nama keluarga Lim 2017 berpandangan bahawa apa. Okey. Tetapi di dalam penulisan rujukan, dianya berbeza. Kalaulah Lim Ah maka awak kena letak nama keluarga Lim AL. Kalaulah nama keluarga dia tu ataupun nama dia ada nama Inggeris ataupun Kristian David Lai Fu Fai. Maka awak letak nama keluarga dia Lai D F F. David Fu Fai. Hal ini juga terpakai dengan uh, nama pengarang berbangsa Inggeris contohnya Justin Bieber. Maka awak kena letak Bieber J. Itu beza antara dengan kutipan. Kalau kutipan awak letak Bieber sahaja. Tapi kalau dalam rujukan awak mesti letak Bieber J. Itu contoh. Kemudian nama bagi pengarang India. Okey, kalaulah India daripada luar negara, sekalau saya dulu saya kata dalam kutipan awak letak contohnya nama Aishwarya Rai, awak letak Rai. Rai 2017 ber mendakwa bahawa apa. Tetapi dalam penulisan rujukan awak kena letak Rai, okey Aishwarya. Alright, itulah benda dia, bukannya Rai A tak dia bukan sama dengan orang barat. Tak. Dan ini terpakai juga dengan Sikh ataupun Jabi. Contohnya Amrit Kaur. Kita akan letak Kaur Amrit. Said Mishari Al-Alfashi. Ini Arabic. Okey, kita letak Al-Alfashi SM. Kalau dia tidak ada nama pengarang, maka awak boleh gunakan tajuk artikel sebagai ganti. Contohnya communication skills and so on. Okey, itu benda dia lah. Berkaitan dengan nama pengarang Bagaimana pula jika pengarang itu Dia ialah mu'alaf Maka sudah tentu dia diikut Nanti okay, nama Melayu lah Nualisa Maisarah Chan binti Abdullah Buang binti sajalah Okey, nama Melayu Bukannya nama masyarakat Cina Kenapa? Sebab pattern yang digunakannya itu Ialah pattern nama orang Melayu. Okey, nama orang Melayu. Itu benda dia. Alright? Baik. Kemudian kita pergi lagi bagaimanakah cara menulis rujukan atau bibliografi mengikut gaya APA edisi ke-7. Gaya penulisan bibliografi ni ataupun rujukan ni dia adalah bergantung kepada jenis bahan. Hal ini bermakna bahawa setiap bahan yang ada contohnya jurnal, buku, tesis, kertas persidangan, report dan sebagainya, dia mempunyai gaya penulisan yang tersendiri. Maknanya susunan untuk penulisan itu ataupun rujukan itu dia bergantung kepada jenis bahan. Sebagai contoh, kita lihat pada hari ini, contohnya ialah jurnal bercetak. Kalau kita lihat, ini ialah susunan dia. Okey, dia akan dimulakan dengan nama penulis, contohnya CSC dan PAU SO. Kemudian tahun berada dalam kurungan, iaitu 2012 dan ingat kena ada titik juga eh. Aa, ini kena letak Judul artikel Reflective Thinking and Teaching Practice a uh, Precursor for Incorporating Critical Thinking into the Classroom. Baik. Kalau kita tengok judul artikel dia tidak italic. Okey, jangan italic lah. Ini panduan dia. Dan panduan ini juga boleh didapati dalam buku modul. Dan R saja huruf besar, yang lain semua huruf kecil kecuali A. A ini sebab ini ialah a uh, apa titik dua bertindih Maka pemula ayat Mesti huruf besar lah Begitu juga dengan kata nama khas Kemudian nama jurnal Dia italic Kalau perasaan Dia telah condong Bila condong Maka dalam contoh ni pun Dia kena condong lah International Journal of Instruction Kemudian jilid dia tujuh Dalam kurungan satu Muka surat Satu enam tujuh Hingga satu lapan Kosong lah Okay, so itu ialah contoh. Okay, contoh kalau jurnal bercetak. Okay, susunan dia. Alright. Ha, kalaulah jurnal itu ialah jurnal dalam talian, susunan masih lagi sama yang bezanya kita tambah URL ataupun DOI. DOI ni ialah index of uh, catalog lah. Catalog untuk dia punya jurnal. Contohnya nama penulis Aziana Aziz dan Kamis Ali tahun 2018 dalam kurungan judul artikel penggunaan strategi pembelajaran kooperatif untuk meningkatkan tahap kemahiran berfikir aras tinggi pelajar kemudian, nama jurnal dia Jurnal Pendidikan Malaysia di italic okay, jilid dan volume ni italic nombor atau isu dalam kurungan muka surat 1 hingga 9 Kemudian letaklah URL di sini. Okey, ini contoh dia. Okey. Kalau tesis, ini pula contoh susunan dia. Nama penulis, okey, Saiful Nizam, Cik Ismail, tahun dalam kurungan, judul yang dia italic. Okey, dan judul ni disertasi kedoktoran falsafah ke ataupun tesis sarjana. Okey, awak kena tengoklah dia akan terangkan. Okey, tesis ini dibuat adalah untuk kajian tentang sarjana ke atau kedoktoran. So letaklah tajuk dia, pembinaan modul pembelajaran matematik menggunakan perisian geometri interaktif. P ni huruf besar, yang lain semua huruf kecil kecuali kata nama khas geometri interaktif. Buka kurungan siku, letaklah tesis ke doktoran ke atau tesis ke yang tidak diterbitkan. Kemudian tutup kurungan, letak nama institusi. Universiti Teknologi Malaysia ataupun Universiti Pendidikan Sultan Idris. Jadi kalau awak nampak, kalau tesis dia tak sama dengan jurnal. Kalau tesis dia ada in nama institusi, dia kena terangkan disertasi kedoktoran, diterbitkan atau tidak. Kalau jurnal, dia tak ada pun nama institusi. Okey, Dan dalam jurnal dia ada jilid, nak volume, anak nombor. Ha, itu benda dia ada tapi tak ada dalam tesis. Maksudnya apa? Maksudnya penulisan ini setiap penulisan rujukan bagi bahan ini adalah berbeza. Okey berbeza. Kalau disertasi atau tesis dalam talian pula dia adalah sama susunan dia. Yang membezakannya ialah kita letak URL. Okay, URL kita letak di bahagian belakang. Macam ni Okay, itu yang membezakannya. Okay, yang lain semua susunan sama. Kalau buku terjemahan, okay, buku terjemahan ini ialah cara nak cari aspek dia lah. Yang pertama kena ada judul, perkembangan semasa, teori semantik. Kemudian ada nama penulis asal, Maxim Stamanov dan nama penterjemah Rusli Abdul Ghani tahun cetakan pertama buku yang ditranslate atau diterjemah ini ialah 1998. Dawat juga kena cari okey kena cari um, tahun okey tahun yang berkaitan dengan buku asal ini diterbitkan. Okey, Iaitu kalau kita tengok buku asal ini Alright Dia diterbitkan pada 1991 Dan nama penerbit dia ni lah Dewan Bahasa dan Pustaka Okay Jadi cara nak susunnya ialah Dia akan jadi Nama penulis Maxim Stamanov Tahun Okay Iaitu 1998 Judul dia Perkembangan Semasa Teori Semantik P Ini huruf besar, eh huruf kecil A dengan S ni huruf besar lah sebab ini kata nama khas. Nama penterjemah Rusli Abdul Ghani. Okey koma tulislah status dia ialah penterjemah. Tutup kurungan dan nama penerbitnya ialah Dewan Bahasa dan Pustaka dan letaklah tahun terbitan asal 1991. Okey nampak itu cara nak buat dia. Jadi kalaulah awak tengok awak punya bahan yang awak cari dalam portfolio satu jadi awak kena masukkanlah slot inkan dia. Nama penulis, tahun, judul dan sebagainya. Kalau buku bercetak, ini cara nak tulis. Okey. Nama penulis Abraham A. Tahun terbit 2011. Judulnya General Psychology. Penerbit ialah Tata McGraw Hill Education. Okey. Ini benda dia. Okey. Cepatlah Cik Fawis cakap tak sempat nak saling. Benda ni tak ada, tak perlu nak salin. Benda ni ada dalam buku modul. Awak boleh buka buku modul unit 3 rujuk. Situ lagi detail dia punya apa dia punya uh, penerangan. Kalau seorang penulis macam mana? Dua orang penulis macam mana? Tiga orang atau lebih macam mana nak letak? Kalau tak ada penulis nak ganti dengan apa? Lagi detail dalam modul. Boleh rujuk modul. Okey, kalaulah buku dalam talian, perkara sama saja yang ada, yang membezakannya dia letak URL lah. Di sini ada ralat sikit, judul sepatutnya italic. Kalau tengok contoh italic, cuma kat sini panduan dia, dia tak italic. Sepatutnya italic eh. Ralat sikit lah dalam dia punya slide. Okey, yang beza dia adalah letak URL saja kalau dalam talian. Kalaulah awak tak nak rujuk empat bahan itu, awak kata Cik Fawis ada tambahan bahan. Saya mesti ambil. Tapi ini adalah artikel daripada internet. Bukannya buku, bukan jurnal, tesis atau kertas persidangan. Kalau nak ambil daripada selain pada empat ini, ini cara dia. Cuma pastikan sumber itu daripada uh, sumber yang sahih lah. Contohnya ialah kementerian ataupun jabatan. Kalau awak letak daripada orang kata sebagai contohnya siakatkeli.com ke, oh bulan ke, oh media ke, tak kira. Okay, so cara nak tulisnya ialah Kementerian Kesihatan Malaysia Okey, namalah sesama organisasi Tahun 2021 Bulan Julai Tarikh 23 Dan letaklah tajuk Artikel dan juga URL Itu sahajalah Yang awak perlu tahu Kalau sumber bahan dalam talian Okey Baik, ada soalan setakat ni Ada soalan Jelas ke? Faham? Ada soalan nak tanya yang tak faham? Tanya je kalau ada soalan. Okey, faham eh? Jelas eh? Okey, bagus. Kalau jelas dan faham, kita rehat 5 minit. Siapa nak pergi ke toilet, nak basuh muka boleh pergi sekarang. Okey, lepas ni saya akan sambung semula. Terima kasih.